lain lah sikit lah. So, alhamdulillah lah Tuan Guru dah selesai beri keterangan daripada Bukit Aman ada dua orang pegawai dan Tuan Guru telah dirakam lah segala kenyataan beliau. Seterusnya kita serah pada Bukit Aman lah. Maknanya di pihak Tuan Guru kita beri kenyataan kepada Bukit Aman. Kita pun, Tuan Guru pun dah baca kenyataan daripada IGP tentang kes ni. Dan Tuan Guru pun dah baca kenyataan daripada Menteri Dalam Negeri semalam yang mana diwujudkan satu pasukan khas isu 3R berkenaan dengan Tan Sri Tuan Guru. Jadi di pihak Tuan Guru kita beri komitmen kerjasama sepenuhnya untuk ini. Berapa banyak soalan banyak tadi? Soalan boleh tahan juga banyaknya. Okay, tapi okay, saya tanya sebab tak ada numbering. Okay, okay. Jadi IO pun tak jawab berapa jumlah. Tapi banyak juga lah, beberapa muka surat lah. So, berkisar tentang yang... Yeah. Itu serah pada Bukit Aman lah, detail tu. Semua soalan kita boleh jawab. Serah pada Bukit Aman untuk buat. Kita jawab pada Bukit Aman sahaja. Tapi Tuan Guru akan beri kerjasama lah. So, Miss, selepas ni akan Tuan Guru akan tunggu untuk kenyataan seterusnya. Sedia, tak? Bersedia. Kalau Tuan Guru punya kesihatan mengizinkan, bersedia. Okey, keadaan Tuan Guru sekarang macam mana? Alhamdulillah, baik. Baru-baru ni pun sebab terhalang lah. Memang Tuan Guru nak datang dah untuk pembukaan sidang parlimen oleh Tuan Ku Agong. Tapi sehari sebelum tu agak sedikit. Jadi kita rujuk dengan doktor nyatakan belum sesuai lagi untuk travel jauh. Jadi kami maklum pada Bukit Aman perkara yang sama dan hari ini dapat Tuan Guru beri keterangan insya-Allah. Bagaimana dengan pertemuan yang diatur dengan Sultan Selangor? Sorry? Pertemuan yang dengan Sultan Selangor. Tadi dalam Facebook Tuan Guru kita dah buat satu pemakluman juga dengan izin Tuan Guru lah. Suatu warkah menjunjung kasih telah diutuskan daripada Tan Sri Tuan Guru bertarikh 4 Mac semalam. Jadi kandungan itu antara Tuan Guru dan juga Tuan Ku lah, kita hormatilah. So, ini berkenaan okay dengan yang kenyataan menjunjung. Ya. Okay, thank you.